Lepas tu pakcik main klasik dengan dorang. Mana dua kerja rasa? Ha? Pakcik main klasik dengan dorang, dorang ada buat pakcik? Ada juga pakcik. Kuaci. Buat sama, dengan sama je lah. Naik lagi. Cyclop berapa match dah? Ini pakcik dalam 500 lebih match tak silap. Kiranya kalau pakcik main Cyclop lebih pada 500, dia jadi favourite pula lah. Kira favourite. Favourite Miao. Favourite Miao Hayabusa. Oh. Miao paling banyak pakai Hayabusa. Tapi tak banyak pun. 100. Tak nak lah. Ini yang busa fit betul. Hai busa ni pun berapa match dia tak sampai tak sampai dia ni kampung nombor 67. Apa berak? Ada title. Oh, busa sepan. Tapi 67 biasa je. Tapi kalau main klasik dia tak naik ke nombor kan? Tak, kena mering. Ini season ni pakcik boleh main. Main dapat title kan? Boleh juga. Sebab kalau enemy tak tahu kita pakai combo Johnson, memang kena je bantu enemy. Kalau dekat arena ke apa tu. Tapi kalau arena sebab drafty, so diorang tak tahu combo Johnson. Sebab kalau dekat, kalau dekat custom kan dah ramai tahu kita combo Johnson. So diorang selalu pergi tu custom macam Karita. So kalau Cyclops diorang tak tahu dengan Johnson. So kalau kita main klasik, enemy tak tahu kan kita punya. Sebenarnya combo kita ni memang sakit. Do or do not. There is no try. Apa dia buat ni? Mio ambil pun black. Mio ambil pun black. Apa nak pergi lagi? Tak ada, tak ada. Pakcik tak ke mana. Lane ESP tadi. Dia kan ada lane ESP dengan gold. Lane gold dengan level. Mana ada tadi? Dapat
kena taruh. Tak boleh dia buka internet tadi. Lagi. Dia buka balik dah. Okay. Buka internet. Okay. Internet. Jajak. Jangan ambil baca dah. Tukar internet. Internet. Mereka buat jajan lah. Pusing-pusing base je. Ha, boleh boleh. Dah. Dapat mesti dapat dapat. Ada tu pun situ. Limi mati. Timnya datang. Your team destroyed a turret. Tapi dia jadi dia ambil orang. Tapi ambil mini tengah. Rugi tak ambil mini tengah. Sakit kumbu ni. Find what you have learned. Save you again.
kahwin dengan orang bayi tu. Diorang letak kali ni keluar dah. Macam Messi. Kepada pakcik tahu tak hero enemy kalau dia hero apa kena beli enemy. Hero yang tambah nyawa. Esmeralda kan dia boleh tambah shield, itu pakcik kena beli enemy. Kalau tak cakap tu orang tak boleh. Lepas tu kalau macam tamu dia buka ulti dia tambah nyawa ni. So, kalau pak cik beli NOD dia tambah nyawa tapi tak banyak, sikit. Tak jadi dia ambil buah. Ambil buah dia dapat gacapi di binti tu. Jadi tadi kau dia apa ni? Jadi dua tambah nyawa. Macam Bailman pun, Bailman pun kena beli mudi. Sebab Bailman dia boleh tambah nyawa bila dia dapat kill minion. Yang MVP tadi rakam. Rakam. Tak ada. Boleh. Tadi. Dia duduk dalam, dia tak boleh keluar.
dua macam kereta dah takut. Diorang dah tak, dah tak keluar, minta akan keluar. Dia ada nampak lagi sekali memasuk. Sebab minion tak masuk lagi tu. Haa, minion masuk. Makan dia. Belakang, dia ada lagi. Oh, gerak. Letak jelangnya. Ambil tahu. Menang. Mana yang siapa letak tahu? Tak ada siapa letak tahu. Mulai VP. Alah macam sikit je VP 83. Yang 88. Cuma combo kita ni. Combo tak ada ubat ni. Kalau enemy tak tahu sakit.